Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so video kali ni memang video yang anda semua tunggu-tunggukan. Kenapa? Kerana kita dah dapat 60,000 subscriber. Okay, 60,000 subscriber. Sorry, alarm berbunyi ya. So, 60,000 subscriber dan memang patut kita kata tahniah lah kepada anda semua. Bukan tahniah kepada saya, tahniah kepada anda semua kerana telah bersama-sama lah untuk menjadikan 60,000 subscriber yang ni. So, tak lain tak bukan, dah 60,000 subscriber, so saya buatlah giveaway ya. So, dah lama tak buat kan? Giveaway yang terakhir pada ni, 2 bulan lepas lah, Merdeka giveaway. Lepas tu, tak pernah buat lagi. So sekarang saya buat balik, ini 60,000 lah. Maybe ini adalah giveaway yang terakhir lah kot. Kerana lepas ni dah tak ada kan Blaster, manalah tahu kan. Okay, dah disebabkan kalau anda tengok kita punya website, memang banyak yang tak ada stok. Memang tak ada stok pun. Bukan sengaja lah. So memang banyak yang tak ada stok, dan yang ada stoknya dan boleh katakan model yang agak bagus sikit, inilah saya bagi yang ni ya. Saya bagi ni 3DG lah, 3DG ya. Logan 3DG ya. Logan 3DG ataupun Logan 3DG pula. 3DG G17. So yang ni lah 3DG. Kita tengok pre-order ada tak. Saya buat unbox 3DG, ini kot. Inilah, ini dia. Okay, ini dia. Dan cara penyertaan, alright. Kita bagi tahu cara penyertaan lah, secara cepat lah, Okay, so cara penyertaan dia senang saja. Sebelum bercerita pasal cara penyertaan, so kontes yang ni, giveaway ni, ini kontes lah. Anda perlu dengar lah macam mana kita nak bagi ataupun syarat dia lah. Dah macam tersasul lah pagi-pagi ni. Tak cukup tidur lah kot. Okay, hari ni 10 hari bulan, November. So, kita buat sampai Isnin depan lah. Kita umumkan pada Isnin depan. Nantinya penyertaan ini daripada 10 hari bulan sampai ke 16 hari bulan, nantinya dalam seminggu lah ni. Seminggu lah, dalam seminggu ni. So pada 16 hari bulan tu kita akan buat lucky draw lah. Lucky draw ataupun dikatakan kita akan cari pemenang dia dengan menggunakan YouTube random comment picker seperti biasa. So siapa yang boleh boleh join. Sesiapa sahaja pun boleh join, tetapi anda perlulah adalah Malaysian. Orang Malaysia lah. Malaysian. Dan anda kenalah berumur 18 tahun ke atas lah. 18 tahun ke atas. Kerana selepas anda dapat, katakan kalau anda dipilih lah. So, saya akan minta IC ya. Jangan main-main lah. Okay. Dan untuk peserta daripada Sarawak, sorry, saya memang tak boleh nak bagi sebab tak boleh nak post. Kalau daripada Labuan, anda kena pergi pick up sendiri di KK, Kota Kinabalu, Sabah. Selain daripada itu, semua pun boleh ya.
Okay, sorry ya kepada yang berumur 18 tahun ke bawah. Lepas tu, sorry ya kepada yang duduk di Sarawak memang tak pernah boleh daripada dulu sampai sekarang ah. Sebab masalah pengangkutan tu, penghantaran tu susah. Tak boleh ya, tak boleh buat. Okay, so cara ambil bahagian senang saja di video kali ini. So anda perlulah jawab dua soalan saja. Seperti biasalah kita kena jawab soalan kan. Soalan pertama dia mudah, sangat mudah. Sebab kita 60,000 kan, 60,000 subscriber. So bagilah ayat-ayat tahniah, apa-apa je lah tahniah. Tahniah lah kepada Blaster Bandnya sebab dapat 60,000 subscriber kan. Bukan semua boleh dapat tau. Dan untuk Geo Blaster punya channel, saya rasa satu dunia ni, memang satu dunia eh, memang channel Blaster Mania antara, bukan antara lah, channel Blaster Mania memang channel yang tertinggi ataupun terbanyak subscriber dia, 60,000 lah. Okay, so di video ini saya akan set sebanyak mungkin iklan. So iklan-iklan ni memang ada dua tujuan. Satu memang untuk mengkaburkan pengiraan anda, dan satu lagi tu untuk dapatlah sedikit kan panggil apa, support-support lah sikit daripada YouTube. Dia bagilah sikit duit iklan kan. Nak skip pun skip lah, tak kisah. Tapi kalau dia keluar pun dah memang adalah income sikit-sikit dah. Dan kenapa saya cakap macam tu? Kerana anda kena jawab dua soalan lah. Yang satu tu anda kena tulislah segala apalah tahniah kepada Blaster Mania sebab dah dapat 60,000 subscriber. Dan yang kedua, ini apa yang anda perlu buat. Kalau tadi anda dah nampak kan, ini patch ya. Ini Velcro patch kami ya. So memang anda dah nampak kan, suka-suka saya letak dia di sini, suka-suka dia muncul sini, muncul sana kan. Kalau sebelum ni anda kena perlu dengar berapa kali ayat apa-apalah yang diucapkan sepanjang video, kali ni anda kena kira berapa kali patch Blaster Mania ni keluar dalam sepanjang video kali ni. So kalau dia keluar macam ni lama-lama, kira sekali. Kalau dia hilang, lepas tu dia keluar balik walaupun anda nampak dia sikit, ini kira kali kedua. Kalau macam ni, kali ketiga. Macam itulah. Anda kena mula kira daripada awal video sampai akhir video. So anda kenalah tengok balik. Macam itulah. Dan ada iklan-iklan yang akan keluar dalam video ini. So sengaja iklan tu untuk mengacau cara anda kira. So hanya jawapan yang betul dan ada ucapan tahniah kepada Blaster Mania kalau anda dipilih, barulah anda akan dapat dipilih. Kalau dah dipilih tu, kalau anda bukan Malaysian, anda 18 tahun ke bawah dan adalah duduk di Sarawak, memang kita tak boleh nak bagi ya. So patch ini tak semestinya kena keluar sebiji penuh macam ni baru dikira sekali ya. Dia keluar sikit pun consider sekali. So anda genapkanlah banyak-banyak kali dia keluar tu, berapa banyak kalilah dia keluar. So dalam screen tu, so anda kira lah satu kali. Dan kalau anda nak beli yang ni, patch kami ni, memang anda boleh dapatkan di sini ya. Datang kepada website, pergi kepada merchandise. Aduh, sorry ya. Pergi kepada merchandise, lepas tu di sini. Ini tak kira. Okay, keluar macam ni je baru kira. Yang saya pegang-pegang ni baru kira. Kalau macam ni tidak dikira sekali ya. Alright. So RM20, RM5 penghantaran, RM25 satu. Ini memang limited edition ah. Okay. Rasa dah cukup panjang lah. So saya harapkan anda buatlah seperti apa yang ditunjukkan ataupun diucapkan oleh Sean tadi. So kita bagi 3DG G17 yang berwarna hijau yang ni ya. Okay. Memang produk yang bagus lah. Dan kalau anda nak dapatkan produk G17 ini, katakan kalau anda tidak dapat memenanginya, datang kepada Handgun Blaster,
Ni tengok harga dia bukan murah tau, kita bagi free saja. RM540 termasuk RM10 penghantaran, RM550. Alright. So saya rasa video dah cukup panjang lah. Sampai di sini saja dan kita berjumpa kembali pada video pengumuman lah. Video pengumuman lah. Pada berapa tadi? 16 hari bulan November lah. Sekarang November. Ni. Isnin. Isnin depan. So, good luck lah kepada anda semua. Saya Sean daripada Blaster Mania dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.